Tim MDR beep. Bener. Kena pun. A bomb has been planted. Pray and pray. Mission accomplished. Aduh, deep. Melayang body ni. Grand kill. Received a Bravo. A bomb has been planted. Massive kill. I am saja. Bodoh set. Ayam nak set tu bodoh tu. Set level 199 ni. Mak aku dak. Habis je dia. Oh, dua ayam tim. Ya, aku dah lalu. Fire in the hole.
Ultra kill. Boss pandai main off-field lah. Mak kena budak tu. Apa bodoh, spy. A bomb has been planted. Remail ya? Oh, tidak. Mission accomplished. Sembang main level 80. Ingat aku dah adik pun tu level mak tu. Mission accomplished. Dalam blok aku tadi. Ultra kill. Ima ada orang bunuh babi. Yang ni pun main orang. Tak boleh main tim-tim. Mission failed. Headshot. Fire in the hole. Grand kill. Proceed to Bravo. A bomb has been planted. Mission accomplished. Good kill.
Gila babi MDR. Fire it lagi sekian. Grand kill. Last shot. Tiba 59 kudu aku je tu. Aku dah tak ada. Pelah bodoh. Pelah babi. Tidak eh. Layak babi ni. Sampah. 60 level 9. Sampah gini. Mission accomplished. Nice shot. Headshot. Mission accomplished. Tak cerita. Jadi ni office ni. Level lekiri budak-budak bodoh ni. Kawinci apa benda ni? Fire in the hole!
Nak lawan aku punya bodoh ni. KN. Oh. Okay, no play. Tolak babi. Biar mati ni. Apa mati pun tu. Mission accomplished. People account. Ultra kill. Babi dua ekor kena masuk babi. Budu betul. Victorious. 8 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